Alan sunyi lembah berhantu di satu kawasan pedalaman di negeri Perak, ada sebatang jalan lama yang sudah tidak lagi digunakan sepenuhnya. Jalan itu dinamakan oleh orang kampung sebagai Jalan Sunyi Lembah Berhantu. Ia melintasi bukit-bukit kecil, turun ke lembah yang dipenuhi hutan tebal, sebelum bersambung dengan sebuah jambatan lama yang kayunya sudah reput di mamah usia. Walaupun ada jalan baharu yang dibina, namun masih ada pemandu, terutamanya lori kecil dan penunggang motosikal, yang memilih untuk menggunakan jalan ini sebagai jalan pintas, tetapi tidak ramai yang berani melaluinya pada waktu malam. Orang kampung sendiri sudah lama mewanti-wanti, jangan sesekali lalu selepas tengah malam. Permulaan perjalanan. Malam itu, seorang pemuda bernama Amirul sedang dalam perjalanan pulang dari Bandar Ipoh menuju ke kampungnya. Dia menunggang motosikal kapcai lama peninggalan ayahnya. Jam menunjukkan pukul 11.45 malam ketika dia tiba di simpang 3 yang memilih sama ada untuk menggunakan jalan baharu yang jauh atau jalan pintas, Jalan Sunyi Lembah Berhantu. Amirul teragak-agak. Hatinya teringat pesan ibunya agar jangan melalui jalan itu pada malam hari, tetapi pikirannya penat, badannya lelah, dan matanya berat. Dia mengira, kalau aku ikut jalan pintas nih, cepatlah sikit sampai, bukannya betul-betul pukul 12 pun lagi. Maka dia pun membelokkan motosikalnya ke arah jalan pintas tersebut. Suasana yang mencekam. Sejak memasuki jalan itu, suasana berubah. Jalan yang tadinya terang dengan lampu jalan, bertukar menjadi lorong gelap tanpa cahaya. Kiri kanan penuh hutan dengan bunyi cengkerik yang menguasai malam. Kabut tipis mula menebal, seperti selendang putih yang menyelimuti pandangan mata. Amirul coba menenangkan hati. Enjin motosikalnya berdengung perlahan, dan lampu hadapan samar-samar menembusi kabus. Tetapi semakin jauh dia masuk, semakin dia rasa ada sesuatu yang tidak kena. Tiba-tiba bulu romanya meremang. Dia seperti diperhatikan. Entah dari arah mana, tapi pandangan tajam itu seolah menusuk dari celah-celah pepohon. Bayangan di tengah jalan. Sedang dia menuruni lereng bukit kecil, lampu motosikalnya menangkap sesuatu. Ada bayangan putih berdiri tegak di tengah jalan. Amirul menekan brek mengejut. Jantungnya berdegup kencang. Dari jauh, kelihatan jelas susuk itu berbaju putih panjang, rambutnya mengurai menutupi muka. Ia berdiri tanpa bergerak, seolah-olah menanti. Ya Allah! Bisik Amirul perlahan. Dia coba mengelak dengan memusingkan motosikal ke kiri. Tetapi anehnya, susuk putih itu seolah-olah bergerak seiring dengan haluannya. Ke kiri, ia ke kiri. Ke kanan, ia ke kanan. Akhirnya Amirul memberanikan diri menutup mata sejenak, lalu memecut laju. Bila motosikalnya hampir melanggar, tiba-tiba susuk putih itu gaib. Hanya tinggal kabus tebal yang berlegar. Amirul menarik nafas panjang, tetapi rasa takut itu semakin mencengkam. Jambatan usang. Beberapa menit kemudian, dia tiba di jambatan kayu lama yang menjadi penghubung lembah. Kayunya reput, namun masih kukuh digunakan. Saat dia melintasi jambatan itu, angin dingin bertiup kencang. Di tengah jambatan, kedengaran bunyi ketak, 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 seperti langkah kaki yang berat di atas papan kayu. Amirul menoleh ke belakang, tiada siapa. Dia menoleh ke depan, kosong. Namun bunyi langkah itu semakin jelas, seolah-olah ada seseorang yang berjalan mengekori dari belakang. Dia coba menambah kelajuan motosikal, tapi anehnya enjin tersengguk-sengguk, seolah-olah kehilangan tenaga. Jangan mati enjin. Janganlah. Amirul berdoa dalam hati, dan tiba-tiba dia terdengar suara serak, halus, tetapi jelas, membisikkan namanya. Amirul. Gangguan semakin menghimpit Amirul tidak berani menoleh lagi. Dia coba menekan pedal minyak, akhirnya enjin kembali hidup kuat dan motosikal meluru ke hujung jambatan. Namun selepas jambatan, jalan menjadi lebih sunyi. Di kanan kiri, pohon-pohon besar berdiri seperti raksasa yang bisu. Sesekali Amirul terlihat kelibat-kelibat hitam yang bergerak di celah pepohon. Ada yang melintas pantas, ada yang sekadar berdiri jauh memerhati. Yang lebih menakutkan, bayangan itu bukan lagi satu atau dua. Ia semakin banyak, berbaris di sepanjang jalan, seolah-olah mengiringi perjalanan Amirul. Telinganya tiba-tiba dipenuhi bunyi tangisan sayup-sayup. Tangisan perempuan. Panjang, meleret, memilukan, tetapi pada masa sama menyeramkan. Tangisan itu datang entah dari mana, tetapi semakin lama semakin dekat, semakin kuat. Kemuncak horor. Akhirnya ketika Amirul hampir tiba di penghujung jalan, sesuatu yang tidak dijangka berlaku. Dari arah hadapan, muncul satu sosok hitam tinggi, jauh lebih besar dari manusia biasa. Matanya merah menyala seperti bara api, dan tubuhnya berbulu lebat.
Amirul menjerit, coba membrek, namun motosikalnya seperti meluncur sendiri tanpa kawalan. Sosok hitam itu melangkah perlahan, memenuhi jalan yang sempit. Ia mengangkat tangannya, panjang dan berkuku tajam, seolah-olah mahu meraih mangsa. Amirul tidak mampu lagi menahan ketakutan. Dengan suara terketar-ketar, dia melaungkan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saat itu juga, kabus tebal berpusar kuat, bayangan putih, kelibat hitam, tangisan, dan sosok menakutkan itu lenyap sekelip mata. Jalan kembali sunyi, hanya kedengaran enjin motosikal yang terketar-ketar. Pengakhiran. Akhirnya Amirul berjaya keluar dari jalan itu dan tiba di jalan besar yang terang benderang. Dia berhenti di tepi, menarik nafas panjang, hampir tidak percaya dengan apa yang baru dialaminya. Sejak malam itu, Amirul bersumpah tidak akan lagi melalui jalan sunyi, lembah berhantu. Dan kisahnya menjadi salah satu cerita tambahan yang orang kampung kerap ceritakan tentang betapa benarnya larangan lama. Jangan sekali-kali lalu jalan itu selepas tengah malam, karena bukan manusia sahaja yang menghuninya.